性格は至っておとなしく、人を襲うようなことはありません。オウムのように曲がったくちばしを持つこのプシッタコサウルスは、角を持つ恐竜の中では、その竜の起源と考えられています。プシッタコサウルスはプロテラトプスやトリケラトプスと同じ草食恐竜の仲間です。Hi. Hello. Hello. Jurassic Park. Hello. Hi. Bong, mana? Kamu tengah YouTube ya? Oh, picture dek, picture bah. Dari pedulian, begini, begini, zoom, begini. Ah, apa yang najis? Dah terpegin. Dan dia nak kubangin aku sih. Hai Shi, hai Shi. Hai Shi, hai Roma. Wih, terji. Pakan kebet, pakan kebet. Drilling bah, lihat pegai yo. Kebetulan, drilling kaya bro. Picture dim. Wala, okay na. Ako na ni Pomon kay.